Hai semua, selamat datang. Okey, kali ini kita nak bedah tugasan satu dan kita akan bongkar satu persatu rahsia macam mana nak hasilkan tugasan yang bukan setakat lulus tapi betul-betul cemerlang. Mula-mula sekali kita kena faham betul-betul betapa pentingnya tugasan ni. 40% kawan-kawan. Bukan sikit tu. Satu tugasan ni saja dah pegang 40% markah akhir anda. So ini memang big deal. Tapi kan, janganlah kita fikir pasal markah je. Cuba kita tanya diri sendiri soalan yang lebih besar ni. Adakah anda bersedia nak ubah tugasan ni jadi satu peluang untuk reka sesuatu yang betul-betul original dan berkesan untuk anak murid nanti? Kalau anda dah mula rasa macam aduh, susahnya, jangan risau, relax je. Anggap je kupasan ni macam blueprint untuk anda. Kita akan lalui satu-satu, step by step, sama-sama. Baiklah, jom kita mula. First thing first, kita kena faham apa sebenarnya misi utama tugasan Wani. Apa yang pensyarah nak tengok sebenarnya? Okey, tengok ni. Inilah ayat paling penting dalam soalan tugasan tu. Misi anda ialah untuk hasilkan satu perancangan kurikulum guna satu framework ni. Nama dia KMR, kefahaman melalui reka bentuk. Dan yang menariknya, anda kena gabungkan subjek major dengan satu subjek elektif. Untuk tahun yang sama tau. Sebelum kita pergi jauh, ni ada beberapa ground rules yang anda kena ikut. Wajib ikut. Ini tugasan individu, bukan kumpulan. Perkataan 1,600 patah je, tak termasuk jadual atau gambar. Paling penting, kena gabung meja dan elektif guna di SKP dan dari situ kena hasilkan big idea dan juga essential questions atau soalan pencetus idea. Jadi, kunci untuk skor tugasan ni ialah faham betul-betul apa benda KMR ni. Kefahaman melalui reka bentuk. Jom kita tengok apa sebenarnya benda ni. Apa tu KMR? Senang je. Fikirkan dia sebagai reka bentuk songsang atau backward design. Macam ni lah. Kalau kita nak pergi bercuti, kita tak fikir nak packing baju apa dulu kan? Kita tentukan destinasi dulu. Nak pergi mana? Sama macam ni. Destinasi kita ialah kefahaman yang kita nak murid capai. Proses KMR ni ada tiga langkah je. Senang! Satu, tentukan hasil. Apa yang kita nak murid faham? Dua, tentukan bukti. Macam mana kita nak tahu dia dah faham? Macam mana nak uji? Dan yang ketiga, last kali barulah kita rancang aktiviti pembelajaran. Ha, kat sinilah W-H-E-R-E-T-O tu akan masuk. Inilah planning aktiviti harian kita. Okey, teori dah faham. Sekarang, jom kita masuk bab yang lebih praktikal. Macam mana nak susun tugasan ni? Macam mana nak mula tulis? Ingat ya, ini penting. Arahan tugasan dah sebut jelas-jelas. Bahagian penulisan penuh yang gabungkan major dan elective tu, fokusnya adalah dalam bahagian W H E R E T O. Inilah daging tugasan anda. Di sinilah tempat anda nak tunjuk kreativiti anda tu. Dan jangan risau, anda tak perlu cipta semua benda dari kosong. Tengok ni, ni antara pendekatan-pendekatan yang anda boleh guna. Boleh pilih pembelajaran teradun, berasaskan projek, apa-apa je yang sesuai. Gunakan ni sebagai inspirasi untuk buat aktiviti yang gempak. Okey, sekarang kita masuk bahagian paling strategik. Kalau nak skor A+, kita kena fikir macam pemeriksa. Kena tahu apa yang dia cari. Jom kita bedah rubrik pemarkahan sama-sama. Nampak tak pecahan ni? Daripada 40% tu, 30% datang daripada kemahiran kognitif. Maksudnya, idea anda, pemahaman anda, cara anda mencipta rancangan tu. Lagi 10% tu pula dari kemahiran personal. Cara anda susun penulisan, pengurusan masa. Jadi nampak kan, kualiti idea tu yang paling-paling penting. Slide ni memang jelas gila beza antara amat cemerlang dengan lemah. Perkataan ajaib untuk cemerlang ialah bersepadu. Maksudnya apa? Bukan setakat ajar subjek A lepas tu subjek B tak. Bersepadu ni macam kita guna data sejarah tentang populasi untuk ajar graf dalam subjek matematik. Nampak tak? Dua subjek berjalan serentak, saling melengkapi. Itulah maksud bersepadu. So, kesimpulannya, anda dinilai bukan setakat apa yang anda tahu, tapi bagaimana anda berfikir. Untuk kognitif, pastikan rancangan anda tu ada kaitan dengan dunia sebenar. Untuk personal, pastikan tulisan anda tu kemas, tersusun, senang orang nak baca dan faham. Okey, dah nak sampai ke penghujung. Jom kita go through senarai semak terakhir. Benda-benda teknikal ni nampak remeh tapi penting untuk tunjukkan kita ni profesional dan senang-senang je boleh dapat markah tau. Okey. Checklist terakhir sebelum hantar. Phone Arial size 11, spacing 1.5, rujukan guna APS style yang paling baru, dan ini paling penting eh, laporan Tenitin mesti bawah 30%. Jangan biarkan kerja keras anda rosak sebab benda-benda kecil macam ni ya. Dan sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan soalan ni. Cuba lupakan sekejap pasal marka, pasal word count semua tu, fikirkan peluang yang ada depan mata anda ni. Pembelajaran bermakna yang macam mana yang anda akan cipta? Pengalaman yang macam mana yang akan buat murid-murid anda teringat sampai bila-bila? Fikirkan tu. Selamat berkarya.